Jom masak sandwich cheese telur. Jom. Yang penting senang, cepat dan sedap. Pecahkan telur begini, Sedikit gula. kacau sebatik. Vision Mama nak ada 1000 Hadis foodie di seluruh Malaysia. Dan 1000 tu antaranya adalah milik suri rumah ataupun wanita-wanita yang nak bangkit kehidupan. InsyaAllah. Masukkan kita punya butter. Celupkan roti dengan telur kita tadi. Masukkan. Mama pun tak nak bebankan siapa-siapa yang nak bersama-sama Mama. Dah boleh bermula dengan hanya modal RM100 sahaja. Terbalikkan lagi. Sekali Kita punya cheese. begini. Tada! Potongkan dia. Roti cheese telur siap, simple dan sedap.